Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu aywaja wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbi ajmain uh, saudara KSN Tansi Samsul Azri Al-Hajj Bawa Makkah. Mekah Dr. Ruslan dan seluruh keluarga Akademi Kedegaraan yang saya muliakan First Emeritus uh, Dr. Nik Safia dan rakan-rakan sudah dijalani dan rakan-rakan saya tak berapa senang nak cakap pesara ni sebab sebenarnya penerus agenda perjuangan dalam perjuangan mana ada persaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutuskan innama bu'ithu mu'alliman. Itu sebagai seorang pengajar, pendidik. Jadi pendidik itu tugasnya mendidik dan tidak ada batas waktunya. Saya percaya semangat itu ada cuma cara teknisnya istilah itu disebut bersara. Tapi melihat pada semangat dan kegigihan rakan-rakan menyambut ini saya tidak nampak pun muka-muka pesara Alhamdulillah hmm. kebetulan Kak Nik Safia ada saya nak sebut saya orang tanya Anwar dah jadi PM ni dia lupa ke? tak, saya tak pernah lupa ikhtiar yang dimulakan oleh Kak Nik Safia untuk menyemarakkan semangat penguasaan bahasa Melayu yang baik. Semasa Profesor Emeritus Nick Safiyah memimpin Persatuan Linguistik Malaysia bersama Awang Sarian dan beberapa orang lain, diusulkan kepada saya untuk hidupkan hadiah bahasa dapatkan anak-anak di sekolah rendah, sekolah menengah cinta kepada bahasa dukung usaha menerbitkan karya-karya ilmu dan memantapkan penguasaan bahasa yang lebih baik. Jadi pada masa itu kita mulakan usaha bersama hadiah bahasa bersama persatuan linguistik dan ditaja oleh public bank. Kemudian bila 98 berakhir, berakhirlah cerita hadiah bahasa itu. Alhamdulillah, dan bila jadi dalam menteri, saya telefon kepada ketua pengurus public bank. Dan kata, dulu pernah diadakan. Boleh tak kita hidupkan? Tentunya lah jawapan dia ya. Dan bau-bau ini kita luncurkan semula. Lebih hebat lagi hadiah bahasa. <tuk> ya. Kerana dalam negara madani ini, seperti mana nahdah Asia atau kebangkitan Asia. Memang matlamat negara, menegara tidak boleh tinggalkan tonggak pertumbuhan ekonomi ya sebagai asas kekuatan ekonomi harus dipacu dengan lebih segar lebih pesat dan kita menggapai disiplin dan ilmu baru termasuk digital dan transisi tenaga dan artificial intelligence jika kita tidak kita akan ketinggalan itu saya sebut dalam dunia ilmu menggapai yang di langit tapi tidak pernah dan tidak seharusnya kita lupa harus mengakar ke bumi. Kita kan manusia, kita kan anak Malaysia dan kita akan dari perkembangan budaya dan tamadun Melayu dan Islam yang gagah. Jadi jati diri itu harus dipertahankan. Sebab itu menggapai di langit tapi mengakar di bumi. Dan di antara kekuatan asas dalam mengakar ke bumi itu ialah penguasaan bahasa yang baik bahasa ilmu, bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan budaya dan tamadun yang ada nilai dan etika. Apa arti memperkasa ekonomi kalau manusia yang diterbit itu rakus, tamak haloba, jadi pegang jabatan-jabatan penting, Perdana Menteri, Menteri Keuangan, diukur dari sumber kekayaan pribadinya dan keluarganya. Dan ini pernah berlaku. Jadi sementara kita ini Bicara soal kehebatan Melayu tapi tidak menonjolkan contoh betapa Melayu itu asasnya juga nilai, akhlak dan budaya di samping penguasaan teknologi dan ekonomi. Jadi sebab itu saya harap rekan-rekan doakan insya Allah supaya kita kekal dengan di landasan ini. Kadang-kadang kuasa itu merabunkan mata. Kuasa itu itu terpukau dengan kilauan harta dan kuasa betul. Dan hujan ini tidak boleh dinafikan. Cuma kita berdoa kepada Allah SWT. Dengan menggabung, merangkul kekuatan rakan-rakan yang punya semangat, yang tahu apa artinya hidup dan nilai yang baik, kita saling menasihati. Adi itu nasihat. Agama itu adalah nasihat. Dan dan Saudara-saudara jangan lupa bila kita bicara soal pendidikan dulu tak pernah kita lepas dalam soal falsafah pendidikan saya pada tentunya bahasa penguasaan bahasa lain juga saya tidak pernah mewakili pandangan untuk meremehkan kepentingan penguasaan bahasa-bahasa lain tapi dia bukan zero sum game bukan bermakna bila kita bicara soal bahasa-bahasa lain kita harus kesampingkan dan ini kita peringatkan kadang-kadang dalam kerajaan sendiri pun ya kalau majlis itu majlis yang dihadiri oleh semua rakyat Malaysia Tak perlu kita tonjolkan penguasaan bahasa lain Dan ini kita cuba betulkan sekarang Sebab tu kalau sudah lihat saya Dalam apa juga sidang internasional Semalam, dua hari sudah Energy Asia oleh Petronas Semua syarikat-syarikat minyak antarabangsa Saya tetap mula Selain benda Alhamdulillah beberapa menit dalam bahasa Melayu kerana itu bagi saya itu jati diri orang Melayu yang tak boleh kita lupakan. <apples> nah, kemudian tentunya sebagai persidangan antarabangsa dikembangkan dalam bahasa Inggeris ya. Tapi maknanya apa ya? Maknanya sementara kita berlumba mengejar dan bersaing untuk mengejar untuk menjana perubahan, pembaharuan kekuatan ekonomi baru, teknologi baru, tidak boleh meninggalkan soal nilai dan akhlak. Dalam dunia pendidikan, saudara, saudari, dia maklum tentang penekanan kita berdasarkan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi <tik> Wasallam. Ada bani Rabbi faahsana Ta'dibi. Ini kita doa pada. Tentunya ilmu, tapi ilmu itu dengan adab dan minta Allah Subhanahu Taala sempurnakan adab. Bila kita bicara baik dunia pendidikan, politik, perniagaan, semua bertarung. Kadang-kadang dorongannya itu kebenaran dan tamak haloba. Mengisi tembolok peribadi. Tak peduli jiran yang terlantar. Syarikat-syarikat yang kadang-kadang catat kekayaan berbilion ringgit. Tapi nasib pekerja masih Kekal di tahap yang lama. Saya dalam perbincangan dengan tokoh-tokoh korporat besar dalam majlis seperti ini. Ya, saya tanya mereka. Ada pernah tak sudah tanya? Pemandu itu, ya selain benda gaji, rumahnya bagaimana? Di kediaman di mana? Bagaimana sekolah anak-anak? Kedudukan ataupun ibu bapaknya di mana? Ada tak yang sakit dan dirawat di mana dan kosnya berapa? Jarang yang bertanya begitu. Padahal syarikat mencatat keuntungan yang sangat besar. Ini yang menyebabkan saya selalu menukil pandangan Bapak Muhammad Ya. Jangan, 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 jangan kita sambil membangun kita robohkan. Sambil membangun gedung. Kita robohkan manusia di dalamnya. Kita tindas mereka, kita tidak pedulikan nasib mereka. Kita tidak hiraukan nilai dan hidup mereka dan moral mereka. Dan kadang-kadang mereka terbiar. Ini artinya sambil membangun, kita robohkan. Yang kita bangunkan itu gedung mercu tanda yang gagah yang kita robohkan itu nilai kemanusiaan. Sebab itu dalam Islam itu nilai kemanusiaan sangat penting. Kemanusiaan Allah angkat darjat manusia. Walakat karamna bani Adam. Karamah itu di mana? Perbadinya nilainya di mana pada akhlaknya pada keadilannya kepada kemanusiaannya sebab tu saya tidak anggap satu permasalahan hidup di Malaysia walaupun Melayu majoriti dengan kehadiran Cina dan India dan Iban dan Kadazan sekiranya prinsip-prinsip ini kita pertahankan bagi saya ini ya madani tentu kita ungkapkan soal kebampanan soal daya cipta atau creativity soal ihsan Ya kerana dalam membina negara itu Tapi sudah jangan lupa ya. Atau kita harus jangan lalai Bahawa dalam melihat kerangka ini Ini yang kita pelajari Didikan asuhan guru-guru kita Yang sentiasa mengingatkan tentang roh dalam budaya itu Jati diri kita Kebanggaan kita itu bukan kerana gedung yang hebat Tapi nilai kemanusiaan yang ada kalau kita ada keupayaan kita mau juga masjid gagah, gedung indah. Tak ada salah. Tapi nilai kemanusiaan harus ada. Sebab itu sudah lihat dalam negara bandar ni walaupun tidak senangulas setengah pihak, saya faham. Saya nak betulkan dulu kalau mau jadi pimpinan Dan pemimpin dia harus jadi contoh. Dia harus cuba mengurangkan nafsu untuk memunggah kekayaan perlebihan. Kerana ini yang saya nampak tanda yang berlaku di mana-mana. Orang kaitkan, ah takkanlah pula. Jadi menteri mestilah kaya. Jadi Perdana Menteri mestilah. Apa, maknanya di mana nilai kita? Mana roh hidup pada perjuangan kita? Ya. Sebab itu saya saya sengaja mengatakan sementara baru-baru ini gaji SSEP kita naikkan. Kerana 12 tahun tak naik sudah tahu sudah bekerja dan sekarang dah sudah besar. Jadi saya kata harus naikkan. Kena naikkan tentunya ada kesan pada pencen. Tetapi kita naikkan itu kerana mengiktiraf peranan mereka dan kerana 12 tahun tidak dibuat kajian. Apakah negara kita punya kekayaan yang cukup? Belum. Tetapi saya bincang dengan KSN, KPPE Kita kata kita harus Naikkan Yang kadar yang menurut Sabah. Ikut keupayaan kita Tapi Menteri masih kekal potongan 20% Dan Perdana Menteri memang sampai sekarang Memilih untuk tidak mengambil gaji <tuk> Itu tidak menyebabkan saya miskin Cuma saya tidak menjadi kaya ya masih uh, punya kemudahan banyak jalan sana sini kereta kalau terbang pesawat ada helikopter hak kerajaan tentunya elaun ahli parlimen saya masih ambil dari rumah ada sri perdana yang besar jadi tak perlu ya kita bertarung kalau sudah tahu ikut liku-liku hidup saya puluhan tahun memang sengsara banyak juga dan, dan terima kasih kerana ramai yang ada juga mendoakan Tapi setelah menjalani liku-liku itu, apa kita harus mengeluh, ceritakan suka duka-duka dulu? Nah, Anak-anak kita mahu sekolah yang lebih baik sistem ada pendidikan yang bermutu. Ibu bapa, anak-anak dan kita mahu layanan perubatan yang jauh lebih baik. Jalan-jalan yang kita balik kampung tidak boleh berlobang-lobang. Itu semua harus dikendali dengan baik yang juga memerlukan dana. Sebab itu saya kata saya mula dengan tata kelola. Ya. Pimpinan harus tunjuk contoh untuk menjalankan tanggungjawab dengan amanah dan tidak mengizinkan ya, salah guna kuasa untuk mengumpul kekayaan. Ada orang bangkit, ya, tapi jangan dulu-dulu. Yang dulu banyak, bukan kerja saya untuk betulkan sekarang. Tetapi kalau nyata, bilion gengit yang dipunggah, sudah itu bukan dana saya, bukan dana dia. Ini dana rakyat. Kita ambil untuk apa? Untuk kembali ke kepada rakyat. Sudahkah masalah? Apa sudah ingat saya bangga dan gembira kena jadi Menteri? Ya, alhamdulillah saya syukur. Tetapi saya juga tahu saya belum dapat selesaikan masalah kemiskinan rakyat. Saya belum lagi dapat menentukan mutu pendidikan tu meningkat. Saya belum lagi berhasil untuk mengangkat martabat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu yang cemerlang. Ya. Saya belum dapat mengembangkan dakwah Islamiah dan kesedaran Islam di kalangan pelajar walaupun kita mula. Tapi harus kita mulakan. Sebab itu di sekolah-sekolah umpamanya -sekolah, selain daripada pengedaran Adabul Ikhtilafil Islam, buku Syatha tentang Cara dakwah yang bijaksana, jangan terlalu keras, jangan terlalu hukum, jangan terlalu cepat menghina orang, jangan cepat mengkafirkan orang. Itu kita mulakan supaya anak-anak bila dia minat Islam, dia bukan minat untuk cerca orang dan maki hamun orang dan fitnah orang. Itu pertama. Kemudian kita perkenalkan pembaca 40 hadis. Matan Arba'in. Kerana Ulama-ulama silam semuanya, jumhur ulama itu seolah-olah ada konsensus. Ya, bahawa ini menjadi gedung ilmu yang merupakan asas yang harus dikuasai dengan terjemahan dan tafsir yang baik. Jadi kita kembangkan agar tiap pelajar Islam dapat menguasai. Ya, diserang oleh golongan yang tidak senang dengan agama termasuk di kalangan orang Melayu. Dan kemudian ditanya oleh rakan-rakan kita Sama ada Kristian atau Hindu atau Buddha Tapi saya jawab Kita bukan paksa orang lain Tapi kita mahu anak-anak Melayu Yang beragama Islam ini Memahaminya Supaya Islam itu tidak jadi Alat untuk diperkotak Katikan di antara satu sama lain Dijadikan medan perseteruan Bangkitkan perseteruan Itu tujuan dia jadi ini beberapa langkah yang kita ambil lah ya. Saya tidak bukan maksud saya nak terangkan semua, tapi saya nak jelaskan itu dia madani sebenarnya. Dia membangun negara berdasarkan kerangka atau falsafah pembangunan yang memberi keseimbangan di antara iman dan ilmu, akal dan kalbu, rohani dan jasmani, duniawi dan ukhrawi. Yang mencapai cita-cita yang disebut dalam Al-Quran sebagai ummatan wasata wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa a'lan nas wa yakunar ar-rasuulu 'alaikum shahida dan ya Allah hidupkan kita ini sebagai umat yang seimbang ummatan wasata yang dapat kukuh imannya, kuat ilmunya. Ya. Yang tahu perimbangan kepentingan duniawi dan ukhrawi. Ya. Kebendaan dan keruhanian. Kerana kalau kita capai ini dengan sederhana dan seimbang, Allah menjanjikan dalam Al-Quran. Akan menjadi syuhada a'alan nas. Baru jadi contoh kepada manusia. Dia terlihat orang Melayu ni dadahnya besar. Tadi mesyuarat jemaah menteri terbincang masalah dadah dan vape di kalangan anak-anak kita. Ya. ya Tolonglah bincang, carilah jalan kaedah mana lagi. Apakah perlu dana, ada ke perlu counselling ada perlu dakwah, beritahulah kerana puluh tahun kita fikir belum selesai. Dan betul ada anak Cina, ada India, banyak juga di kalangan anak India Tapi lebih parah di kalangan anak-anak Melayu Membunuh Jiwa mereka dari kecil Kita lakukan sesuatu Kita bincang Bagaimana nak jadi contoh bagaimana Contoh banyak dadah Contoh banyak rasuah Tak boleh Jadi saya harap sudah faham Mengapa saya kadang-kadang mengambil Satu sikapnya agak keras Berapa lama kita Rugi. Dan tiap kali saya percaya, oh, sibuk satu dua soal kecil-kecil, satu. Parlemen dan negara. Tapi soal tindakan kita bersihkan negara, tolak rasuah, tak ada suara. Menyokong, ni apa penyakit manusia begini kita? Ya. Saya tak ambil gaji di sini. Rasulullah pun ambil gaji saya tak faham di mana dia baca. Ya. Tak payah saya tak minta pujian. Tak ada orang minta. Malah ramai juga kata apa, apa salah. Tak ada salah saya ambil gaji. just apa yang dikatakan saya conscious so nur hati nurani saya. Dan saya saya tegaskan saya tidak miskin. Tetapi kita nak cuba angkat martabat rakyat kita ini. Supaya mereka yakin. Kalau saya tanya dengan semua masalah ini. Kita cuba hadapi. Kelembaban. Budaya yang. Lemah dan jelek. Amalan dadah. Pimpinan dan penjawat awam yang terdirasuk dengan rasuah ini. Kalau kita dapat selesaikan sebahagian. Kita tumpu angkat martabat negara kita masalah kita bukan masalah perseruan kaum percayalah masalah kita ini masalah kita kalau kita dapat kuatkan semangat kita jadi diri kita ya. macam masalah bahasa kat ni dia bukan masalah orang lain masalah kita siapa yang menghalang kita untuk beri peruntukan tambahan untuk terjemahan untuk menerbitkan buku-buku karya-karya yang lebih baik untuk mengajak anak-anak supaya baca minat tentang buku-buku saya tanya, kata tanya kata ya bagilah kat pelajar-pelajar ni wang beli buku. Tahun sudah saya bagi. Enggak dekat setengah bilion. Tahun ini pula kata dah tahun sudah dah bagi kepada pelajar-pelajar Tahun ini kepada guru-guru dan pensyarah Dan uh, mahasiswa Bagi juga Seratus ringgit Bukan makna kita senang Tidak seperti 90-an dulu memang wang banyak Sekarang sukar Hutang banyak Ya. Tapi bila saya baca saya kata kepada guru-guru Pesara-pesara, saya kata anak-anak sekarang tak seperti dulu. Dia minat membaca sudah kurang. Jadi kalau ada buku satu, kamu buka muka surat 24, ha, baca. Jelaskan, bagi dia tertarik, kemudian baru dia sambung baca. Tak boleh lagi sekadar bagi buku dah, disimpan dia. Kerana dia lebih minat tentang media sosial. Dan ini bukan perkara baru dah sejak 80-an salah seorang uh, pengkritik sosial Amerika Syarikat Alan Bloom dia menulis dalam The Closing of the American Mind minat membaca sudah mula terhakis. Jadi kita tak boleh bersaing perbaiki mutu penguasaan bahasa, ilmu, teknologi tanpa menimba ilmu sebaik mungkin. Jadi kalau ditanya dengan semua masalah yang kita harus tangani tiap hari dan petang dan malam, umur saya kena lebih lebih tua daripada pesara-pesara yang ada. Tetapi saya berasa ya kita harus gagah kerja terus tanpa rasa mau bersara untuk mengangkat martabat rakyat dan negara kita. Kau tanya saya sebagai akhirul kalam ini, saya kata kita mewarisi satu budaya dan tamadun yang gagah dan hebat. Dan generasi kita dan anak-anak kita punya tanggungjawab untuk menimba ilmu sebaik mungkin, membentuk pribadi akhlak dan syasiah sebaik mungkin dan mengangkat semula martabat bangsa dan rakyat Malaysia ini ke satu mercu yang lebih tinggi. Saya yakin insya-Allah kita mampu angkat martabat sekiranya kita bekerja bersatu sebagai satu pasukan dan kekalkan landasan dan adil perjuangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.